kepada Uka Shazeros, artis dari Kelantan. Kalau nak bercerai, bercerai je lah. Tak perlu nak buat cerita, nak play victim, nak salahkan keluarga suami kau, nak salahkan suami kau. Bolehkah cerita masalah keluarga pada kawan-kawan untuk luah perasaan? Apakah hukumnya? Kalau perkara itu mengaitkan haram yang boleh cerita ialah seorang yang bukan keluarga tetapi tujuan islahkan perkara itu contohnya ada salah seorang untuk keluarganya yang tak molek perangannya maka dia anak beranak dia dia memang dah eleng lah dah tak boleh nak sihat dah maka dicari seseorang yang bukan keluarga tujuan islah nak jadi baik biar orang tu nasihat harus Assalamualaikum dan salam sejahtera geng semua apa khabar hari ini aku harap korang semua dalam keadaan sihat, ceria dan sentiasa dalam rahmat Allah SWT hari ini geng kita nak sembang satu isu yang tengah panas gila dekat media sosial sekarang pasal teguran daripada CEO si Ewa Hilmi kepada Ukosha Senros dan lebih mandiri lagi bila Ustaz Azari terus pun turut masuk gelanggang bagi nasihat yang betul-betul menyentuh hati. Aku tahu geng ramai yang tengah bercakap pasal benda ini Ada yang sokong, ada yang kecam, ada yang sekedar tengok tanpa paham konteks sebenar jadi hari ini kita nak tengok sendiri apa yang berlaku kita reaction sama-sama dan aku akan ulas dari sudut pandang aku sendiri dengan penuh santai tapi insyaAllah ada pengajaran. Sebab itu geng aku nak korang duduk relax ambil air jangan skip video ini sebab penghujung nanti kita akan dengar nasihat daripada Ustaz Idrus. Kepada Ukasha Senros, artis dari Kelantan, kalau nak bercerai, cerai sajalah tak perlu play victim menyalahkan pihak suami. Itulah yang diluahkan pempengaruh CEO Hilmi apabila individu ini menyindir Ukasha Senros berhubung isu penceraian beliau bersama suami yang juga selebriti, Kamal Adli. Menerusi video yang dimuat naik di akaun TikTok miliknya itu, CEO Hilmi turut menambah penceraian ini bakal terjadi kepada mereka oleh kerana faktor kewangan Kamal Adli yang tidak kuat seperti golongan selebriti kaya yang lain. Kesha katanya dah tak serumah, betul ke? Kesha okey ke sekarang keadaan Untuk, sekarang macam Untuk yang tu kali ikutkan... Syah, kita posting Kamal sebelum ni katanya dia masih sayangkan Syah. Itu posting tu berapa bulan? Baru lagi. Berapa? Tiga hari lepas Tiga hari lepas? Maksudnya hmm. ha. dia dah tahulah ada kisah Kepada Uka Zerus Artis dari Kelantan Kalau nak bercerai Bercerai je lah Tak perlu nak buat cerita Nak play victim Nak salahkan keluarga suami kau Nak salahkan suami kau Nak cerai-cerai je lah Tak perlu nak play victim dari awal lagi aku tengok Suami kau yang over sangat nak dengan kau Kau bukan nak sangat pun Lagi-lagi Suami kau bukan jutawan Bukannya artis yang kaya raya kan Perosak Artis tak ada kualiti Walaupun air orang tu Faham lagi? Ha, kita bukan nak islah Nak nak lepas perasaan Tu yang penuh dalam Facebook bini kata ke laki laki kata ke bini bini tak puas kata laki buat status Nah, laki tak puas hati ke bini buat status dia nak no? <laughs> janda kata ke duda duda kata ke janda Nah, hati semua tu mental panggil mental tidak sihat dia tak faham nak ne? dalam Quran kata beralah mubalah betul dua orang tak jadi kot betul dua orang guna anggota keluarga faham lagi tak ada anggota keluarga tak nak buat apa maka panggil seseorang walaupun bukan keluarga tujuan islah membaikkan kita dah bukan islah nak we puas hati puas status? bahan orang tu betul tak nah ha, tu semua tu stupid betul tak <tuh. tuh. tuh>. ha, ni Oke okay, geng, coba kurang dengan ayat Syuhilmi tadi dia kata tak perlu nak main peranan sebagai mangsa. Jangan salahkan suami kalau diri sendiri pun ada kekurangan. Aku rasa ini satu teguran yang agak berani tapi jujur kadang-kadang geng dalam rumah tangga memang dua-dua pihak kena muhasabah diri bukan nak cari siapa betul siapa salah tapi nak cari jalan yang lebih baik untuk masa depan keluarga tu dan sekarang bila masuk part Ustaz Azhar Idrus bagi nasihat Masya Allah lembut tapi menusuk bila dia sebut kalau kita nak rumah tangga bahagia kena letak agama di depan bukan emosi ha, yang tu aku rasa memang poin paling padu ramai orang sekarang suka tengok masalah rumah tangga artis ni macam hiburan tapi sebenarnya dalam setiap kisah tu ada ibrah kadang Allah nak bagi kita belajar daripada ujian orang lain kita tak tahu apa yang dia lalui Tapi kita boleh ambil pengajaran untuk diri sendiri Dan kalau korang Perasan cara Ustaz terus bercakap Dia tak terus menghukum Tapi dia bagi kita fikir sendiri Itu beza antara teguran orang biasa Dengan nasihat oh, seorang ulama Tolong rahsia, kongsikan rahsia kebahagiaan rumah tangga Untuk memupuk kasih sayang suami isteri Begini kita tak boleh expect lebih Daripada seorang isteri Jangan expect lebih daripada seorang suami Jangan terpedaya dengan drama swasta dan lagu-lagu cinta. Kerana itu semua sempurna. Faham lagi? Yang terbaik semua duduk dalam drama, duduk dalam lagu. Nak, kau lah yang paling sempurna cintaku kepadamu tiada batasnya. Nak, dan cintamu kepadaku bak embun pagi. Tipu lagi tu. Nah dalilnya dalil yang menulis lirik itu tiga kali menang juara anugerah lirik-lirik cinta dia sekali dia pun empat kali bercerai dah Mak. Ha. <gars> betul tak ha, Pernyata semua rekaan belaka hidup dalam dunia ini tidak ada yang sempurna sebab tu kita tak sama saling memaafkan ha, saling memaafkan kita nak yang terbaik pada suami kita tak akan dapatnya kita nak isteri kita yang terbaik tak akan dapat lalu cantik dunia pun makin lama makin huduh apatah lagi bini kita Betul so, tak? Nah, masa kita baru kahwin Memang pinggang ni macam cita Nah, ha, nah, tapi bila kita kahwin dah tiga kali beranak dah, pinggang ni macam mesti basuh. Nah. <laughs> nah, macam mana kita nak apa yang terbaik? Nah, batu saling, saling menerima seadanya dan saling memberi maaf. Barulah bahagia. Betul so, tak? Bagaimana nah, kita, kita nak ambil hati suami dalam wujud rumah tangga yang bahagia dan berkati? Suami isteri ada dua orang, dua orang tak penting mana, dua hati. Dua hati ni suami kena menang selalu. Allah sebut dalam Quran ar-rijalu qawwamun 'ala nisa bila ada perbalahan menang suami. Maksudnya kita isteri mengalah. Pada perkara apa? Pada perkara yang bukan maksiat, benda-benda biasa. Suami nak pergi ke Merah Highland, isteri nak pergi Bukit Tinggi. Pang. ah ha, biarlah dah sambil bertegang leher, menang suami. Ke Merah Highland. Pang lagi. Ha, contoh. Nah, ha? isteri nak pergi ke janda baik, suami nak pergi ke apa benda ni, Kota Baru makan angin. Faham? Menang suami. Tu, tu benda kita mengalah. Faham? Bila kita mengalah, maka harmonilah rumah tangga. Bila tak mau mengalah tu yang bala. Ha? Faham tak? Ah, mengalah benda-benda lagu ni tak ada masalah. Cuma suami jangan semua nak menang. Nah, Nabi kata khairukum khairukum li ahli, sebaik-baik suami yang paling baik dengan isterinya. Faham? Ha, ah, kalau boleh begini, isteri kita kalau dia minta 1 ringgit bagi 2 ringgit. Kalau dia minta 5 ria bagi 10 ria. Ajarlah gitu. Bang, kita di telefon kita bang, ada mana bang? Ada kat sogo, faham? Oh, ha tolong beli beg tangan bang, hak oh, tu hak RM30. Hei, mana boleh RM30. Awak isteri saya RM300 saya beli. Tu cara dia. Faham? Ha oh, ada mana bang? Ada dekat ni yang wan utama ni. Beli kat selipar saya hak RM40 itu Hei, mana boleh awak bini saya. Kasut RM400, cak anak anjing. Faham? Ha. ha hash puppy dah ha contoh dah bini kita bang minta lah 10 ringgit tak ada bil tangan kosong ambil seribu tu cara dia tuan tahu tak buat lagu tu jangan hangguk-hangguk saja leh ha, buat lagu tu setuju dak kau perempuan setuju nak nak 10 bagi 1000 ha baru dia tak marah kita kahwin lagi leh Orang laki-laki ego Tahu dah silap Tapi tak nak mengaku Begitu juga soalan satu lagi Nak patuh macam mana ustaz Pada suami Kita pun nak surga Tapi suamilah menyebabkan kami Tak taat kepada suami Sebab suami Tak ada ilmu Tapi nak tunjuk hero ha, Ada juga orang perempuan protes lagu tu hmm, Memanglah Orang laki-laki ni Dia jenis skuter ego faham tak? Ha. kalau salah tak mau ngaku salah betul tak? pasal apa? fitrah laki-laki perempuan dia suka dipuji kalau kita puji yang tak sepatut pun dia suka juga faham tak? Ha, jenis gitu kalau laki-laki gitulah jadi buang sikap ego dan yeah? Yeah? buang kuasa betul yang ada pada kita kita tak faham benda-benda nak lebih-lebih Isteri kita boleh tengok dah kita. Baca Fatihah oh, pun macam mak saleh baru masuk Islam. Faham? Tapi kita nak sembang lebih depan bini kita. Dia kenal. Orang yang paling kenal kita, isteri kita. Orang yang paling kenal isteri kita, suami dia. Faham? ...karena isteri kita dengan mak dia tak tidur sebatang. Tapi dengan suami dia, tidur sebatang satu selimut. Faham? Sebab tu banyak tahu rahsia. Ne? Ha, jadi orang lelaki-lelaki jangan ego lah. Benda tu ada kawal jangan bagi lebih ne maknanya kita dengarlah nasihat isteri bila isteri kita nasihat tak awak kita dak molek bang hang kita dengar bila kita dengar Allah suka orang yang merendah diri kau boleh bila kita tak mau dengar kau mahu dengar orang puan cakap tak ada batu mulut dia jangan dengar hang ha? syaitan dia hasut kita dia nak suruh kita takabbur waman takabbara wadoah Allah Allah letak di bawah. Hang letak bawah. Bila Allah letak bawah, kita tak mati lagi nama kita bawah dah. Faham? Imam Malik meninggal bila? Imam Hanafi tahun 150 Hijrah meninggal dunia. 1400 tahun dah nama masih orang sebut. Faham? Kita dah hati Orang dah sebut dah nama. Kalau mati balik awal terus. Tak ada. Apa siapa dia lebih? Man tawadhu'a rafa'ahullah orang yang merendah diri Allah akan jadi kita merendah dirilah dengan bini kita bukan mengalah neh separuh separuh ada benda yang dia tegur kita dengar jangan jangan ah, ah. awak jangan pandang-pandang ah jangan nak ajar aku aku orang laki-laki jangan buah gitu isteri kita tu orang yang terbaik yang duduk dekat dengan kita Pak, ha. kita setuju untuk jadikan dia pasangan hidup yang akan makan sepinggang dengan kita berok selubang dengan kita maka kita kena mengalah dengan dia bukan ikut dia kalau dia nasihat, kita nak kita ha. kalah nak kadang-kadang kita lelaki kuasa betul nak pakai nak ha. eh awak tak dengar orang ngajar orang lelaki-lelaki boleh buat everything you know oh baru makan cikadih dua rajuk tu cakap orang putih lalu faham <laughs> nah, ha, jadi tak kena sifat lagu ni. Neh. Balik tu mengamuk. Eh, mana eh? Awak pergi mana? Eh, mana pulak ni? Celaka sungguh aku balik ni nak makan nasi mana ni? Eh, hey, mak mana mak? Mak mu mana? Ada gini kita. Mengamuk. Bini tak ada. Bini letih dah sapu rumah, masin, basuh apa semua lepak kat luar je dengan jiran sembang-sembang faham balik mengamuk ada laki gitu muka tak lawa kaki mengamuk faham tak <tosok> sempat mengamuk lah bini kita tu faham kita dah setuju dah dengan dia untuk sampai ke syurga nanti faham tak tanya balik ya yang kat mana ha? abang balik ni eh? hei wah ni senyap ni kat mana ha? Hai, ke mana pulak ni? Ha, boleh tahan kira? Ni wah, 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 wah. Aku balik mu tak ada. Aku balik mu tak ada. Aku nak makan nasi. Nampak? Tak bagus hari tu? Kalau boleh lebih manja lagi. Nampak? Tanya. Ya? Ya? Abang balik ni? Awak mana ya? Awak kat mana? awak awak kat mana faham ha, lagi seronok bini kita faham ha, jadi janganlah lebih-lebih kalau ego ada sifat sombong tak usah kata suami kita yang jahil kalau ulama besar mana pun ada sombong sebesar zarah Allah Nabi tak kata sekilo nampak misle zarah miska zarah miska zarah ni seumpama butir yang sangat halus kalau ada sombong dalam hati Maka tidak dapat masuk ke dalam syurga Na'udzubillahiminzalik Wallahu'ala mudah-mudahan Allah berkati pertemuan kita Oke okay, geng, lepas kita tengok dan dengar semua tadi, aku rasa benda paling penting yang kita boleh ambil ialah jangan cepat sangat menghukum sesiapa pun. Kadang orang yang nampak salah tu dia tengah belajar untuk jadi lebih baik dan orang yang nampak betul pun belum tentu dia takkan diuji esok. Nasihat Ustaz Adridrus tu betul-betul kena kepada jiwa. Bila dia cakap pasal tanggungjawab suami isteri, tentang pentingnya jujur, sabar dan saling memahami, kalau semua pasangan pegang benda tu insya-Allah rumah tangga akan jadi tenang walaupun tak kaya tak gelar gelamor. Aku nak ucap terima kasih kepada semua yang masih tengok sampai ke hujung video ni. Jangan lupa tinggalkan komen korang kat bawah apa pendapat korang tentang teguran si helm ini dan nasihat yang disampaikan oleh Ustaz dari terus. Adakah korang setuju atau ada pandangan lain? Dan macam biasa geng, sebelum kita habiskan tekan butang like, subscribe dan share video ni kalau korang rasa ada manfaat untuk orang lain. Semoga Allah berkati setiap langkah kita dan semoga kita semua dapat ambil ikhtibar daripada apa yang kita tengok hari ini. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay positif, stay humble dan teruskan mencari hikmah di sebalik setiap kisah.